Sejak hari pertama, Hospital Medan Tawau menerima pesakit 22 Oktober lalu, seramai 251 pesakit ditempatkan di hospital berkenaan. 221 daripadanya telah dibenarkan keluar. Markas Angkatan Tentera Malaysia ATM mengesahkan jumlah pesakit semasa ialah 30 orang. Dalam satu kenyataan media, ATM memaklumkan kes pembedahan belum lagi dilaksana di Hospital Terbabit buat masa ini. Tetapi pasukan terlibat telah ditempatkan bagi membantu unit bedah Hospital Tawau. Sehingga kini, ATM telah menempatkan 10 pegawai termasuk 4 pakar perubatan dan 6 pegawai perubatan, farmasi dan takbir selain 61 anggota. Selain itu, tim surgery dan bius ATM juga akan bekerjasama dengan kluster kesihatan Pantai Timur Sabah untuk melaksana pembedahan kes-kes elektif khususnya kanser selain mengoptimumkan pengoperasian dengan sasaran penggunaan katil pada kadar 70%. Jelas Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Effendi Buang, kerjasama ATM dan Kementerian Kesihatan akan diteruskan dan ini sebahagian komitmen ATM dalam tugas-tugas sekunder bagi memastikan kesejahteraan hidup rakyat.